Tapi iman itu mesti didasari dengan pegangan ahli sunnah wal jamaah. Karena Rasulullah pernah berpesan, dan Rasulullah berkata, "Sataftariqu ummati ila salasati sab'ina firqatan kulluhum finnar illa wahidah." Rasulullah bersabda dan berkata, akan berpecah umatku yang macam mana? Yang mengucap kalimah syahadah lah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, ataupun yang lahir sebagai Islam, akan berpecah pada 73 firqah, 73 kuat, 73 kumpulan pegangan akidah. Semuanya dalam neraka Allah. Semuanya dalam neraka Allah, maksudnya kekal abadi dalam neraka Allah. Illa wahidah, kecuali satu. Maka sahabat bertanya, manhum ya Rasulullah, siapakah mereka itu ya Rasulullah? Rasulullah kata, wa ma ana alaihi wa ashabi, mereka yang berpegang dengan peganganku dan pegangan sahabat-sahabatku. Dalam kaul riwayat yang lain mengatakan ahli sunnati wal jamaah, golongan ahli sunnah wal jamaah. Maknanya iman itu mesti didasari dengan satu keyakinan yang benar, yang Rasulullah letak satu saja, yaitu ahli sunnah wal jamaah. Telah diputuskan oleh para ulama sejak 1200 tahun yang dulu. Pegangan ahli sunnah wal jamaah adalah pegangan yang dipegangi oleh Imam Abu Hasan Asy'ari dan juga Imam Abu Mansur Al-Maturidi. Saya ulang, Imam Abu Hasan Asy'ari dan juga Imam Abu Mansur Al-Maturidi. Karena mereka yang menyusun, kan di peringkat awal zaman-zaman itu tak ada siapa yang menyusun tentang kefahaman akidah. Mereka dengar saja daripada Rasulullah, mereka pegang, tetapi tidak diletakkan. Tetapi bila ulama melihat masyarakat makin lama sedang berpecah, seperti mana yang Rasulullah dah sebut, umat sedang berpecah karena yang masuk Islam sudah mulai ramai daripada negara-negara yang lain yang asalnya mereka dulu adalah bukan Islam. Fahaman-fahaman baru sudah mulai masuk, cara berfikir sudah berubah, keyakinan yang ada pada umat Islam sudah makin lama makin menipis, kerana dunia sudah jatuh mencurah dan melutut di tangan para sahabat. Kan? Maka ulama telah menetapkan satu cara. Seperti mana yang kita juga belajar macam sekarang, kita nak belajar tentang Quran, kena belajar mukaddam. Betul tak? Kena belajar mukaddam. Kenapa nak belajar mukaddam? Karena mukaddam itu adalah cara, satu wasilah, satu alat untuk membolehkan kita baca Quran sebagaimana yang pernah dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan seluruh para sahabat. Adapun pengajian mukaddam itu tak pernah ada zaman Rasulullah. Di zaman Rasulullah tulisan tak ada, alif bata seperti ada titik-titik, tak ada. Tulisan yang ada bertitik-titik kan sekarang dia ada sebenarnya. Maka Imam Abu Hasan Asy'ari dan Imam Abu Mansur Al-Maturidi, mereka telah membuat satu jasa yang besar dalam menyusun akidah Ahlussunnah wal Jamaah, satu akidah yang telah dijamin oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan jaminan itu telah dipersaksikan oleh ulama-ulama yang lain seperti Imam Muhammad Az-Zubaidi. Imam Muhammad Az-Zubaidi dia mensyarahkan kitab, disyarahkan kitab Ihya Ulumuddin. Tuan-tuan tahu tak kita Ihya Ulumuddin? Ihya Ulumuddin ni dikarang oleh Imam Al-Ghazali, Abu Hamid Al-Ghazali. Tebal banyak ni. Ihya Ulumuddin ni tebal dia banyak ni, pasal beberapa jilid. Imam Muhammad Zubaidi disyarahkan kitab tu jadi sedepa. Pernah tengok tak kitab sedepa ni? Nak baca tak? Tapi karangan Syekh Muhammad Zubaidi. Kitab tu ada, saya pernah tengok kat Malaysia pun ada, tebal. Nak baca pun payah. Kita nak baca buku kecil pun malas kan. Tuan-tuan, pengajian sifat 20 yang kita pegang selama ini, yang diajarkan, yang juga telah diwar-warkan oleh Jabatan Agama Islam Negeri Sabah, bahwasanya pegangan rakyat Sabah adalah pegangan Ahlussunnah wal Jamaah, adalah asal daripada pengajian sifat 20 yang diajarkan oleh Imam Abu Hasan Asy'ari Al-Maturidi dan Al-Maturidi.
Dalam kitab Farq Bainal Firaq, Farq Bainal Firaq dikarang oleh Khatib Al-Baghdadi, dia juga mengatakan benda yang sama. Syekh Muhammad Zubairi kata iza yutlika ahli sunnati wal jamaah wa hum al-asy'ariyah wal maturidiyah. Apabila ditanyakan siapakah itu golongan ahli sunnah wal jamaah, mereka itulah golongan yang berpegang dengan pegangan Abu Hasan Asy'ari dan juga Abu Mansur Al-Maturidi yang kita duk belajar sifat 20. Tuan-tuan, kalau kita nak iman kita meningkat, yang pertama ilmunya kena betul. Ilmunya kena betul, kena belajar. Kena belajar ilmu akidah, ilmu tauhid, sekadar ilmu fardhu ain, sekadar yang diwajibkan atas kita untuk belajar. Walaupun secara ringkas kita kena belajar. Apa yang kita belajar dah tahu itu kena bawa kepada faham. Faham kena bawa pada yakin. Tak semesti kita tahu dan kita percaya itu dah yakin. Tak ada. Tak semesti kita tahu dan percaya kita dah yakin. Tak. Yang dikendaki dengan beriman itu setelah kita percaya, nak kena yakin. Yakin itu adalah yakin yang qat'i, atau dikata jazam wal qat'i, yang takkan bergoyang dan takkan berganjak. Baru dikatakan keyakinan yang benar. Bila mula fakta saja orang dah mula gelisah dah. Betul tak? Gelisah. Tuan-tuan yang dikasih sekalian, soalan dia, apakah kita berpegang dengan ahli sunnah wal jamaah? Sudahkah kita belajar? Soalan dia, siapa yang ada belajar dan orang yang mengatakan kamu dah selesai belajar? Angkat tangan. Macam kita belajar mukaddam, kan? Ustaz atau ustazah mengajar kita sampai dia kata, nak, engkau dah boleh dah baca surah lazim sekarang. Belajar surah lazim pula, belajar surah lazim sikit-sikit. Dia kata, nak, engkau dah boleh baca Quran sekarang. Mula belajar Quran, baca. Kita baca, guru dengar. Guru baca, kita dengar. Kita baca, salah ni, urut shad macam ni, ya latif, zikir ya latif, bukan ya latif, bukan ya latifu, ta. Kalau tak faham, nanti kita nak zikir ya latif. Latif yang kita sebut dengan ta salah. Ya Allah maksudkan tu ya latif, sad, bukan sad dengan apa, ta. Dah bila dah pandai mengaji sikit, akhirnya dinaikkan sampailah dibuat khatam Quran. Betul? Ilmu yang sebenar-benar kita tamat daripada A to Z adalah ilmu mengaji Quran kebanyakan. Ilmu fardhu ain dalam bab akidah, siapa yang khatamkan kita? Siapa yang khatamkan kita? Kerana dalam bab ilmu akidah bermula percaya dengan Allah dan akhirnya supaya percaya pada qada dan qadar, kan? Mesti kita belajar A to Z. Mesti kita belajar A to Z. Tak boleh ada lompong, tak boleh ada cerita tak tahu, jahil, tak boleh ada tak percaya, tak boleh ada perkataan namanya tak yakin. Contohnya, patut kita belajar A to Z, ada lompong ke S, tak belajar S. Ada lompong ke Y, ada lompong ke Z. Apa maknanya? Maknanya orang ni cacat imannya. Maknanya orang ni walaupun telah belajar akidah Ahlussunnah wal Jamaah, tetapi dia telah lompong di tempat-tempat yang penting, besar, kan? Sehingga menyebabkan dia faham salah. Faham dia bawa pada percaya yang salah, percaya bawa pada keyakinan yang salah. Sesat orang ini. Makna sesat dalam bab akidah adalah telah kufur, tanggal iman. Saya buat contoh. Pernah ada seorang ahli ilmuwan di Malaysia ni, terkenal, tapi dia telah berpegang satu pegangan yang salah. Walaupun dia dah belajar akidah Ahlussunnah wal Jamaah, kan, ada satu bab yang dia tertinggal, sehingga dia berpegang
sebenarnya tak ada siratul mustaqim nanti di hari akhirat. Keyakinan kita pada siratul mustaqim itu bukan satu perkara yang pokok, tapi dia sebahagian daripada huraian rantaian perkabaran yang ada mengenai tentang hari kiamat. Bahawasanya seorang yang telah melepasi mizan, timbangan amal, dia akan dilalukan di atas siratul mustaqim. Di bawahnya adalah neraka yang bernyala-nyala. Di seberang di sana itu adalah surga. Selamat dia selama 1500 tahun jalan tu, kan? Nanti dia akan masuk surga. Tapi ceritanya, kena lalu. Ustaz itu, ulama itu, dia kata siratul mustaqim itu tidak wujud dan tidak ada di hari kiamat. Bagaimana hukumnya dia? Hukumnya dia telah cacat iman. Kalau dia kekal macam tu, dia mati, setara saja dengan orang yang kafir. Dia cuma cacat satu perkara saja. Dosa dalam bab iman, tak belajar, tak faham, tak yang percaya dan tak yakin, bukan dosa kecil. Dosa di sini sudah bawa pada syirik. Dosa di sini telah bawa kepada kufur. Karena itu kita kena usaha supaya kita belajar. Jangan tinggalkan walaupun sikit. Fahamkan. Belajarlah sifat 20 itu. Belajar. Macam kita nak pergi haji kan, ya, nak pergi haji kan, tahun depan orang kampung apa ni, Filipin, Pinipi, Pinipi Lanas, kampung Filipinas, ditawarkan 100 orang pergi haji. Kampung ni pun 100 orang termasuk anak-anak agaknya. Tak apa, dapat sekali kata, semua dapat pergi haji. Agak-agak boleh pergi haji tak? Boleh. Hari ini tawar, besok kita boleh pergi. Tapi haji kita boleh sah tak? Belum tentu. Kenapa? Kena belajar bab-bab haji. Rukunnya apa syarat haji, apa yang sunat dalam haji, kan? Apa yang wajib dalam haji, kena belajar kan? Kalau tabung haji, dia akan buat 16 siri. Biasanya dia buat ke masjid-masjid lah, kan? Di sini buat di mana Tuan Imam? Tuan Imam Syukur. So okey. Masjid so okey. So okey. Memang okey lah sini. Bersangatan okey. So okey. Siapa jadi YB sini, memang dia akan terkenal lah. So okey. Kan? Terlalu okey. Kalau dia belajar selama 16 minggu dengan baik, insya-Allah besok kalau dia buat haji, mudah, senang. Pasal dia tahu, dia faham, dia percaya, dia yakin dan boleh buat. Betul tak? Tetapi kalau dia tak belajar, dalam dia pergi belajar 16 kali itu, 5 kali tak datang, kan? 5 kali. Bab yang dia tak datang tu Allah berkenaan tentang cara tawaf, kan? Cara tawaf. Nanti dia tawaf ikut cara orang. Masa dia tengok orang tu jalan, dia pun ikut je. Ya tak? Besok nanti dia terlupa nak start kat mana, nak akhir kat mana, macam nak bilang. Oleh kerana satu saja dia tertinggal, bab tawaf tak betul, akhirnya orang balik memang panggil Haji Hamzah, Haji Zaki, Haji Azmi, Haji Zunaidi, Haji Julai, Haji Ismail. Memang orang panggil, tapi di sisi Allah tak ada haji. Di sisi Allah tak ada haji. Tak dikirakan haji. Mungkin dia balik-balik masih jadi Haji Marlboro lagi. Masih lagi. Dia tak dapat haji mabrur. Dia tak jadi haji mabrur. Tuan-tuan yang dikasih sekalian ni, kita cerita. Dah sampai pukul 11 dah belum? Oh, dekat sudah Pak. Seorang wali Allah yang terkenal, saya lupa nama wali itu, dia pergi haji.
Macam sekarang kita sekarang ni, orang sedang nak balik satu persatu kan, maka dia dalam musim dah habis musim haji kan, dia tertidur. Dalam masa tertidur dia mimpi, dan pada seolah-olah dia melihat dua malaikat turun bersembang antara mereka berdua kan. Bermimpi berapa ribu orang datang haji tahun ni, adalah sekian puluh ribu orang atau 100.000. Banyak banyak dia. Malaikat bersembang banyak dia. Oh. Tapi sayang dia, tak ada seorang dapat haji tahun ni. Tak ada seorang dapat haji mabrur tahun ini. Iya ke? Iya je. Tapi ada seorang yang dia tidak buat haji. Dia tak datang Mekah, dia tak pergi tawaf, dia tak sa'i, dia tak buat apa-apa urusan haji, tapi dia dapat pahala haji. Dia dapat pahala haji mabrur tanpa dia pergi haji. Dan kerana sebab dia Allah terima haji semua yang datang itu. Terkejut wali itu dalam mimpi itu. Kan? Terkejut. Dia simbang, dia tanya, siapa laki-laki itu? Malaikat itu simbang, laki-laki itu namanya sekian-sekian, duduk di kampung sekian-sekian, dia buat sekian-sekian. Bila wali itu bangun, dia balik kampung ni. Dan nak pergi kampung dia, dia pergi singgah kampung di mana laki-laki itu duduk. Dia pergi kampung itu, dia kata, wahai saudaraku, adakah nama kamu begian? Ya. Adakah kamu ni bekerja ke ini begian? Ya. Dan kamu nak pergi haji tahun ni tak jadi, betul tak? Betul. Cuba kamu cerita pasal apa yang sebenarnya berlaku tadi. Dia kata, tuan, saya memang nak buat haji dan saya dah kumpulkan. Saya dah kumpulkan. Saya memang sudah mengumpulkan, saya dah mengumpulkan seluruh harta saya untuk tahun ini saya nak pergi haji. Tapi pada tahun ini berlaku satu peristiwa tadi. Peristiwanya adalah isteri saya mengandung. Orang mengandung biasalah kan, mengidam banyak. Mengidam. Satu hari isteri saya terbau makanan. Makan orang Arab biasalah, daging-daging yang kena bakar tu kan. Bau daging tu datang. Bila menyusup masuk, isteri dia teringin sangat, kepingin nak makan. Dia kata, bang, saya nak daging ini, tolong carikan. Suami dia kata, aku tak pernah pergi rumah orang minta-minta kan, nantilah abang belikan. No, aku nak sekarang juga kan, aku dah tak tahan lah, memang nak rasa sangat. Iya ke? Iya. Abang sayang saya tak? Sayang. Kalau sayang, pergi. Dia pun pergi. Dia ketuk. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Rumah Arab bukan macam rumah kita kan, dia tertutup biasalah. Dengar suara perempuan. Waalaikumsalam. Apa hal? Dia kata, puan, saya ni duduk sebelah rumah puan ni. Isteri saya mengandung, dia mengidam. Mengidam apa? Makanan yang puan tengah masak ni. Apa yang saya masak? Bau daging tadi tu. Bagilah saya sikit. Perempuan tu kata. Perempuan tu dia ada anak 6 orang, anak yatim. Perempuan tu kata, saya ni orang miskin, suami saya dah meninggal kan, dan saya tak boleh bagi daging itu pada tuan. Kenapa tak boleh bagi? Dia kata, daging ini adalah halal untukku, tetapi haram untuk tuan. Ada pula halal untukku, tiba-tiba haram untuk kamu. Bagaimana? Dia kata begini, sejak suami saya sudah meninggal, saya tak dapat nak cari rezeki. Maka saya tunggu pada malam-malam hari. Saya menunggu pada malam-malam hari, saya akan pergi pada tempat orang buang sampah, kadang-kadang buang makanan yang berlebihan. Apa yang ada di situlah saya bawa balik. Kebetulan kemarin dulu
Saya pergi nampak ada kaldai yang dah mati, kan, masih ada daging. Ada sejarah lain mengatakan bukan kaldai tapi kuda, kan, yang dah mati. Maka aku ambil daging yang baik daripada itu untuk menanggung lapar anak-anakku yang dah tidak beberapa hari tak makan. Jadi daging kuda yang telah mati sebagai bangkai jadi harus dan halal untuk aku makan, karena kami terdesak. Kalau kami tak makan boleh mati. Sedangkan bagi kamu dia adalah daging yang namanya bangkai yang tidak halal untuk kamu makan. Terkejut laki-laki itu, kan? Pada masa yang sama jadi sedih pasal dia berjiran. Selama ini dia tidak tahu jirannya sudah kematian suami, dan mereka sampai 3-4 hari tak makan. Dia sebagai jiran yang paling dekat tak beri apa-apa bantuan. Rasa menyesal, rasa malu datang. Apatah lagi bila perempuan ni kata, aku adalah daripada keluarga yang terhormat, daripada keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lagi dia sebut pula keturunan Rasulullah, menyebabkan dia lagi rasa malu. Adakah patut seorang umat membiarkan keluarga Rasulullah tak makan sedangkan dia makan dengan lebih baik? Kan? Dia balik ke rumah dia ambil kantung duitnya selama ini dia kumpul untuk pergi haji ini. Dia bagi tahu pada isteri dia, wahai isteri, kita telah melakukan satu dosa yang amat banyak. Kita tidak peduli pada jiran kita, susah dan payah dia, sedangkan mereka beberapa hari tak makan karena sebab sikap lalai dan leka kita tak ambil peduli tentang orang lain. Maka aku nak bagi seluruh harta yang aku kumpul untuk buat haji pada tahun ini pada perempuan ini, bagi menebus akan dosaku ini. Dia pergi kat rumah tu, dia kata, wahai perempuan, nah ambillah, gunakanlah harta ini, makanlah daripada ini. Perempuan tu kata, kami tak perlu sampai banyak ni, sikit sudahlah. Tak, kamu ambil dan maafkanlah aku. Tuan-tuan, rupa-rupanya yang itu rezeki yang dibagi pada orang lain untuk menanggung hidup, menjalani kehidupan yang baru, menjadi sebab untuk dia dapat pahala haji mabrur. Sedangkan pada hari tahun itu dia tak pergi Mekah dan Madinah sekalipun. Tuan-tuan, apa yang menyebabkan laki-laki ini jadi begitu? Apa yang menyebabkan dia boleh bertindak satu di luar kebiasaan orang? Ini adalah datang daripada sifat iman yang tertanam, diterjunam dalam hati. Maka adalah kerja kita untuk membangkitkan iman ini, karena iman adalah jawapan bagi seluruh kesusahan dan kepayahan hidup kita. Seluruh jenis mehnah dalam hidup, maka imanlah jawapannya. Imanlah benda yang jadi obat yang akan membahagiakan di saat kamu tidak bahagia dan kamu susah. Dirasa kamu hina, kamu rasa kamu terhina, Allah akan bangkitkan jalan untuk diberi pertolongan pada kamu. Allah kata, Wallahu waliyul mu'minin. Allah itu jadi pembela bagi orang-orang yang beriman. Tapi iman yang macam mana? Iman yang datang dari lubuk hati yang tertanam dengan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, dengan keyakinan yang benar, yang kemudiannya ditingkatkan dari masa ke semasa. Seperti yang saya cerita tadi, kenapa orang alim ulama tadi, salah satu sebabnya karena dia tak belajar habis dalam bab akidah, dan satu sebab lagi dia boleh jatuh sampai peringkat begitu adalah karena bagi dia sembayangnya, puasanya, zikirnya, baca Qurannya, semuanya tawar saja. Seperti macam kita sebut tadi, antara masjid dengan sebut nama Allah tidak memberi beza apa-apa pun, tak beri kesan pada jiwa yang disebut. Karena itu Allah beritahu pada kita secara jelas dengan terang bagaimana sifat orang mukmin, supaya yang mengukur kita itu mukmin adalah kita sendiri. Kan Allah kata, innamal mu'minuna allazina idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Sesungguhnya orang mukmin yang sejati itu apabila disebut nama Allah gemetar hatinya, karena mabuk, karena cinta, karena rindu, karena takut, karena gerun dengan Allah. Sebaliknya,
Bila tak ada iman itu, apa saja yang kita buat akan jadi beban. Sembahyang jadi beban, baca Quran jadi beban, nak buat 5 waktu pun rasa bahaya. Ibadat yang asas pun tak boleh buat, tak usah cerita benda lain. Nak cari makan yang halal, minum yang halal, nak jaga mata, nak jaga hidung, nak jaga kemaluan dan sebagainya, tak payah cerita lah. Jadi adalah kerja kita, tugas kita menjaga iman kita, berusaha untuk meningkatkan iman. Jabatan mufti telah memainkan peranan dia, menjelaskan pada kita bahawa akidah ahli sunnah wal jamaah yang patut dipegangi oleh rakyat Sabah adalah pegangan ahli sunnah wal jamaah, iaitu pegangan al-Asy'ariyah wal Maturidiyah. Dia tunjuk dengan betul dah, settle. Adalah salah bagi kita kalau tak ikut. Kita pula nak belajar dan pegang dengan cara-cara yang lain. Satu pegangan antara yang terkenal adalah yang baru muncul 300 tahun. Tuan-tuan lebih percaya yang 300 tahun ini kah, ataupun nak percaya yang telah diiktiraf oleh para ulama sejak 1200 tahun yang dulu? Tuan-tuan nak pegang yang mana? Yang baru muncul, yang belum tentu benar dan tepatnya. Betul tak? Jadi iman itu luar biasa. Iman itu boleh menyebabkan orang yang miskin redha dengan kemiskinan dia, seperti perempuan tadi. Perempuan tadi sudah kehilangan suaminya, ada 6 orang anak, tapi menadah tangan kepada orang tak pernah dia menadah. Pasal apa? Karena menjaga kemuliaan keluarga Rasulullah. Keluarga Rasulullah tak pernah ada yang sebenar-benarnya menadah tangan pada orang. Dia menjaga isi darah yang didapat daripada keturunan Rasulullah, setiap titis itu jaga kehormatan dan kemuliaan Rasulullah. Hebat tak hebatnya, kan? Pernah berlaku satu masa, ini cerita saya dah lupa, tapi lebih kurang ceritanya tentang Gusti. Tuan-tuan suka tengok Gusti? Suka? Zaman saya ramailah suka tengok Gusti, WWF kan, lepas tu jadi WWE tu je buka je pukul 10 malam Gusti. Rasulullah pernah Gusti, Rasulullah pernah bergusti, tapi Gusti tak pakai sepeda macam tu kan. Rasulullah pernah bergusti dengan orang yang paling terkuat di Mekah ataupun di Madinah. Rasulullah hempas dia 3 kali. Setiap kali nak lawan Rasulullah tangkap, kalah dia. Ini bukan cerita tentang Rasulullah, tapi cerita orang lain. Orang ini orang yang miskin, tak ada harta, tak ada duit, nak menyara anak dan isteri dia. Dia tengok ada pertandingan Gusti di kampung tu, kan? Satu jalan untuk dia dapat duit itu adalah dengan apa? Dengan dia bergusti. Maka laki-laki ini pergi. Yang nak pergi gusti badan tak ada, kurus macam ni. Yang nak gusti itu badan macam ni, yang segak tu, yang apa, berketul-ketulan. Yang sado, orang sini kata sado kami sana kata lembu sado kan. Lembu sado mahal sini kata laki-laki sado, abang sado. Pak Imam kata tu, tapi dia dah hilang kesaduhan dia. Keromantikan masih ada. Berapa kosong Pak? 3. Orang kampung sini tak mau sama kamu, karena kamu juru nikah. Kamu menikahkan, jangan menikahkan diri kamu. Gurau-gurau extension, extension. Jadi laki-laki yang kurus ini daripada keturunan Rasulullah, yang nak dilawan itu adalah juara. Sebelum nak bergaduh, laki-laki yang kurus ini pergi berbisik dengan laki-laki yang sado tadi, wrestler, betul-betul wrestler. Dia kata, wahai tuan, aku ni adalah miskin papa, tetapi untuk kamu aku bagi tahu, aku ni keturunan Rasulullah. Maka kamu kalahkanlah diri kamu pada hari ini dengan aku yang lemah ini, karena aku nak bawa harta ni untuk bagi makan anak istriku yang susah dan payah. Laki-laki itu yang sado ni, yang hebat bergusti, gustilah, tapi dia kalahkan diri dia.
yang menyebabkan dia malu, tapi dia sanggup permalukan diri dia demi menjaga kemuliaan keturunan Rasulullah itu supaya jangan dia kalah. Tuan-tuan, sejarah menceritakan, kalau tak salah saya, laki-laki yang sado tu dia dapat mimpi yang amat luar biasa. Tak payahlah saya cerita apa benda itu, tapi nak bagi tahu di sini, mana datang perasaan nak rasa bagi kalah. Mana ada orang nak kalah, betul tak? Kalau dia tahu inilah peluang nak menang, takkan nak kalah tu. Kenapa? Karena perasaan kasih pada Nabi. Perasaan kasih tak akan datang kalau tak ada iman yang benar. Kerana orang dulu-dulu, walaupun mereka itu buat benda yang luar biasa-biasa, tapi mereka pernah belajar, mereka pernah mengaji. Ilmu yang asas yang patut mereka ada itu mereka ada dengan sebetul-betulnya. Sedangkan Rasulullah bagi tahu pada kita bahwasanya kita pada akhir zaman ini banyak malas. Rasulullah disebut dalam satu hadis, apa dia? Satakunu fi akhir zaman ubadul juhalun wa ulamaul fusak. Kamu akan dapati satu hari nanti pada akhir zaman, orang-orang yang beribadat, yang sembahyang, yang puasa, yang zakat, yang pergi haji, umrah, kebanyakannya jahil-jahil, kata Rasulullah. Ubadul juhal, ahli ibadat yang jahil, wa ulamaul fusak, dan orang-orang alim ni yang rosak-rosak. Kenapa orang alim jadi rosak? Karena agama jadi dagangan, agama jadi jualan. Ya, orang zaman sekarang ni luar biasa. Ada je dia tahu tentang satu produk, dia buat produk tu campur macam-macam, jambu batu, campur apa, dalam tu ada kurma sikit je. Ini adalah makanan sunnah. Makanan apa? Makanan sunnah. Laku tak? Tadi asalnya tak laku, jadi laku. Laku pasal apa? Kenapa? Karena dia jual perkataan sunnah yang ada hubung kait pada badan dan tubuh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang sekarang, benda yang dijual itu adalah agama. Atas tujuan dan niatnya, kita serahkanlah niat itu pada mereka, kita tidak tahu. Itu urusan Allah dengan dia besok. Tapi cerita pada kita, yang kembali pada kita, adakah kita pada hari ini melangkah besok atau lusa masuk dalam ruang kubur, adakah kita mati membawa iman yang benar? Karena iman yang benar itu yang menunjukkan kita adakah kita usnul khatimah atau su'ul khatimah. Kalau su'ul khatimah, segalanya yang bermula dengan mati itu segalanya adalah sedih, akan berterus-terusan sedih itu di akhirat. Kalau rezekinya baik, Allah berkehendak untuk mengampunkan dia, dapat jugalah lepas nanti pada hari akhirat.